Hello guys, welcome back to my YouTube channel for those yang dah subscribe. Aku thank you so much for those yang belum subscribe lagi. Please hit the button subscribe and the notification button. Ting, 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 ting. Okay, so hari ni aku nak ceritakan korang satu application lagi, iaitu Banggood Online Shopping. Yes, application. So kalau korang kenal Iman Kamil ataupun ya, yeah, YouTuber Iman Kamil yang selalu review barang-barang elektronik, dia, korang mesti tahu dia ada disponsor oleh Banggood or anything else. So Banggood ni adalah apa? Banggood ni adalah online shopping free yang macam korang tengok sekarang ni. Online shoppingnya macam Lazada, macam Agoda, macam Shopee, anything else. Cuma, bukan cuma, dia memang sama je lebih kurang. Dia ada gimbal, dia ada anything else, RC aeroplane, RC drone, RC car and phone pun dia jual. Dia punya mini phone yang lama ni pun dia jual. And dia jumpa, dia jual tablet, dia jual komputer, dia ada jual baju, dia ada jual kasut, dia ada jual lighting, baju lelaki ada, semua ada. So kalau korang install application ni, dia akan set kepada bukan duit ringgit Malaysia. So korang kena set sendiri RM punya ni supaya korang tahu. Kalau tidak, korang kena transfer contoh 64 USD bersamaan berapa. Macam tu. So korang tak payah nak transfer sebab dia dah support MYR ni. Bukanlah support, maksudnya dia memang, ya, yeah, dia memang ada lah. Dia ada certain je. Dia ada certain je dia punya apa? Dia punya ringgit ni, dia punya apa? Apa panggil? Dia tulis kat sini currency. So ya, yeah, aku bukan tak belajar tapi aku tahu, tapi ya, yeah, aku tak punya. Mata wang. Dia punya mata wang. Dia punya mata wang dia banyak. Dia ada certain dia. Seingat aku ada 5 je waktu aku transfer. Bukan aku transfer, waktu aku sign up dulu, dia ada 5 je. Dia ada RM Malaysia, USD and anything else. So aku set kepada RM sebab aku orang Malaysia, bukan orang lain-lain. Support Malaysia, yeah baby. So yeah, shipping. Itu saja sebab application ni memang simple. Dia ada group buy, dia ada coupon, dia ada game, dia ada snatch, dia ada slash. Dia memang banyak. And then dia punya barang pun dikatakan murah jugalah. Contohnya macam Hohem iSteady X, Lenovo apa ni kan, Lenovo earphone. Korang boleh dapatkan macam Iman kami punya jam Beowulf tu kan. Korang boleh search dekat sini sebab kadang-kadang dekat Lazada and Shopee dia tak ada, ataupun dekat mana-mana, ataupun kalau korang nak sangat benda tu, korang kena cari dekat website sebab korang tak tahu ini application. So kalau korang dah tahu ni, korang boleh download link in the description guys. Kalau korang tekan link tu, korang download and ya, yeah, korang boleh cari benda-benda yang tak ada dekat Lazada and Shopee. Yes, that's right. So kalau aku, masa aku macam orang yang power daripada aku and ada yang aku tersalah cakap, aku minta maaf sangat-sangat sebab aku ni memang gagap sikit lah kadang-kadang depan kamera sebab aku pun baru mula-mula. So ya, yeah, kalau korang support aku, aku berterima kasih sangat-sangat kepada korang. Okay. So kalau korang suka, korang boleh tekan link dekat bawah supaya korang tahu barang-barang yang tak ada dekat Lazada and Shopee and dia ada dalam ni. Korang boleh beli je. Kalau korang ada duit banyak and lebih 200, ya, yeah, kalau lebih daripada 200 korang beli, korang boleh bayar je dekat sini. Cash lah kot sebab COD kan bukan cash on delivery lah. COD apa benda ID ni, ya Allah. So yeah, that's all. Thank you for watching. Thank you for stay daripada awal hingga ke hingga ke hujung video. So kalau korang nak download, link ada kat bawah. And dia punya application punya gambar macam tu. Nampak tu? Fokus. Nampak kan? Yang hujung sekali tu. Yang ni.
Bang good. Tapi tak apa kalau korang korang tak tengok pun link ada dekat bawah, korang tekan korang dah nampak dah. Betul tak? Yeah. That's all from me. Thank you for watching. Thank you for stay daripada awal. Aku ulang balik. Tak apa. See you in the next video. Bye bye. Ciao. Ciao.